Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Dr. Rizwan. Okey, hari ini saya akan buat satu video berkenaan tajuk dengan cara untuk membangun projek pertanian bandar. Okey, plan projek ini adalah di bawah plan jenis semula ekonomi negara yang diumumkan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin pada 5 Jun yang lepas, iaitu di bawah program penjana. Okey, pelaksanaan program projek pertanian bandar bertujuan untuk membantu mengurangkan kos sara hidup penduduk bandar dan pinggir bandar yang terkesan akibat Perintah Kawalan Pergerakan PKP bagi membendung penularan wabak COVID-19, mewujudkan interaksi sosial dan menggalakkan komunikasi di kalangan komuniti bandar serta membantu dalam menjamin keselamatan makanan. Okey, jadi termoh dan syarat permohonan kelayakan adalah permohonan terbuka kepada warga negara Malaysia berumur 18 tahun ke atas dan terhad kepada satu permohonan sahaja berminat untuk melaksanakan projek pertanian. Yang ketiga, bersedia memberi komitmen sepenuhnya kepada pelaksanaan projek pertanian. Jadi untuk permohonan projek pertanian bandar ni ada dua kategori. Kategori yang pertama adalah kategori komuniti. Projek dilaksana di sekitar kediaman secara berkumpulan dengan bilangan minimum 10 orang peserta. Jadi perlu ada 10 orang minimum lah untuk memohon projek pertanian bagi kategori komuniti. Okey, bagi kategori individu pula, projek dilaksanakan secara individu di kawasan kediaman masing-masing. Okey, tempoh permohonan. Permohonan telah dibuka sekarang sehingga 31 Julai sahaja. Okey, jadi cepat-cepat mohon. Jadi saya ulang, permohonan dibuka sehingga 31 Julai 2020 sahaja. Okey, selepas permohonan lengkap diterima, Pegawai Jabatan Pertanian akan melawat kawasan projek untuk menentukan kategori projek, kesesuaian tapak dan jenis bantuan insentif. Okey, jadi kaedah untuk memohon, pemohon boleh mengisi borang permohonan projek pertanian bandar yang boleh dimuat turun dari laman web Jabatan Pertanian. Saya akan berikan link di bawah laman web Jabatan Pertanian, dan saya juga akan berikan borang. Anda boleh download borang dan printlah untuk isi. Okey, ataupun anda boleh ambil borang di pejabat pertanian daerah yang berdekatan lah. Jadi saya akan bagi juga senarai jabatan pejabat pertanian daerah berdekatan. Okey, jadi kumpulan sasar ni adalah belia, NGO, perumahan ataupun bandar dan pinggir bandar, institusi, kerajaan dan swasta, komuniti luar bandar. Okey, jadi bentuk bantuan ataupun insentif ni adalah insentif one off berbentuk input pertanian, latihan dan khidmat nasihat teknikal. Okey, jadi untuk pertanyaan lanjut, anda boleh pergi pejabat pertanian daerah berdekatan lah, ataupun bahagian pertanian bandar RSB Semua Tani Lot 4G2. Okey, nombor telefon saya akan berikan link di bawah. Okey, email pun saya akan beri link di bawah sebab anda perlu isi borang dan menghantar email ke bandar@doa.gov.my. Okey, anda perlu download borang dan isi borang, kemudian anda email ke bandar@doa.gov.my, ataupun anda boleh hantar borang terus ke pejabat pertanian daerah yang berdekatan lah. Okey, jadi kaedah memohon macam saya beritahu tadi, anda perlu borang yang lengkap diisi, boleh dihantar melalui email bandar@doa.gov.my ataupun anda perlu serah di pejabat pertanian terdekat lah. Okey, jadi kaedah permohonan kelayakan saya dah beritahu tadi. Okey, ada dua kategori, bentuk insentif pun saya dah beritahu, tempoh permohonan. Okey, ini adalah senarai pejabat pertanian setiap negeri lah. Anda boleh pergi ke sana kalau anda nak minta borang secara direct pun boleh, ataupun kalau anda nak hantar borang, anda boleh rujuk semua ni lah, Jabatan Pertanian negeri masing-masing ada nombor telefon dan fax siap-siap lah saya sediakan. Jadi anda boleh download di bahagian description lah. Okey, jadi ni carta alih projek pertanian bandar, cara prosesnya lah. Mula sekali anda buat permohonan projek bandar melalui pejabat pertanian daerah ataupun secara online lah. Kemudian Jabatan Pertanian akan membuat siasatan ataupun lawatan tapak, kemudian kelulusan, kemudian edaran input dan akaun penerimaan, kemudian aktiviti projek, kemudian pemantauan dan pelaporan. Okay, jadi setelah anda lulus, bukan setakat lulus saja, mereka akan pantau dan membuat laporan lah berkenaan dengan anda punya projek pertanian. Okey, jadi ini adalah contoh borang untuk kategori individu. Sikit saja, satu helai saja. Anda boleh print dan isi borang dan hantar melalui email lah, ataupun terus ke pejabat. Ini kategori individu. Okey, ini pula adalah kategori komuniti. Okey, anda perlu masukkan butiran ahli projek sekali lah, detail. Okey.
Saya akan berikan borang di bawah, nanti anda boleh download. Okey, ini adalah soalan lazim sedikit saya akan berikan. Okey, ini dah saya terangkan. Okey, okey, lihat nombor 6. Kawasan perumahan saya terdapat tanah kosong yang boleh diusahakan. Bolehkah saya menjalankan projek pertanian bandar? Jadi boleh, tanah orang boleh. Projek pertanian bandar boleh dijalankan di tanah tersebut secara komuniti dengan kebenaran bertulis daripada pemilik tanah. Okey, jadi perlu kebenaran pemilik tanah lah terlebih dahulu, atau secara individu di kawasan sekeliling rumah. Okey, jadi itu saja perkongsian saya. Jadi saya akan berikan link di bawah, anda boleh download untuk menghubungi pejabat Jabatan Pertanian daerah ataupun negeri masing-masing lah. Jadi saya harap anda boleh mohon sebelum 31 Julai 2020. Jadi kalau anda suka dengan video saya, jangan lupa subscribe, komen dan share. Assalamualaikum.